Aku carilah dulu. Kalau aku tak cari, macam mana nak letak tu? Jalan driving. Pelan-pelan. Leko jangan break. Bila kat jalan raya ni kena hati-hati, nak tengok depan, belakang, kiri kanan nak tengok. Ya. Yeah? Tak tahu. Jangan tengok kat langit sana. Kat langit tak payah tengok. Tengok kiri kanan, depan, belakang. Supaya tak ada apa-apa berlaku kat kita. Okay. Lah lihat dia. Dia tak fokus tu. Kalau tak fokus nanti kanan-kanan. Inilah dia. Jalan-jalan. Tak nak cakap apa-apa. Tak nak cakap apa-apa. Apa-apa tu. Malas nak komen. Nanti komen. Tak baik lah. Sekarang ni 20
22. Hah? 22. Oh, masih rekam enggak? Masih rekam enggak? Pasti kita nak upload semua. Okay. Hati-hati muka, mata tengok ke depan. Tengok ke depan. Jangan cerita tengok kiri kanan. Mata tengok depan tu. Okay. Barulah selamat. Tak boleh kalau tak tengok depan. Kalau tak tengok depan, nanti tak selamat, susah. Apa lagi nak cakap? Tak tahu nak cakap apa. Banyak nak cakap, tapi tak nak cakap. Tak tahu apa nak cakap. Driving tengok mata tengok depan, jangan tengok kiri kanan. Ada suman kat pun jangan tengok kiri kanan, tengok brake tu, jangan terlampau dekat brake. Dari sini singgah beli ikan lemak burger. Okey, ada orang bisnes kat sana, jadi spot-spot lah. Jangan pula nampak tu tak berhenti. Nah, berhentilah kalau lapar, berhentilah kalau tak lapar. Janganlah berhenti kat sana. Okey, ini kawasan sekolah. Hati-hati kalau nak simpang ke sana, bagi signal sebelah kanan. Kalau nak simpang ke sini tak payah. Tapi pelan-pelan. Hari biasa orang diorang semua ni balik kerja. Diorang ni balik dari kerja nak pergi makan lah ni. Institut memandu, pandu dengan cermat. Okey, di sini tak boleh laju-laju sebab di sini ada institut memandu. Kalau mereka keluar, kita laju-laju, nanti terlaga kita yang susah. Okey, pelan-pelan. Okey. Nah, tu tengok bila masuk ke sana. Ah, institut memandu. Gambar dulu. Institut memandu. Pandai pun cameraman naik. Ni naik bukit. Aircon matikan dulu. Aircon matikan dulu aircon. Nanti rosak. Hati-hati tengok depan. Jangan asyik nak cerita otak tu melayang kat mana. Kiri kanan kena tengok. Tengok depan. Tak payah tengok kiri kanan. Kecuali berada di junction, simpangan ataupun simpang 3, simpang 4. Jangan baru nak tengok. Kalau macam ni, tengok depan. Jangan tengok belakang pula. Tak pasal-pasal kena. Eksiden kalau tengok kiri kanan belakang. Boleh tengok kejap je, tapi depan tu penting. Tengok kejap je, bahaya. Tak fokus, bahaya.
selamat. Ah, ini di RT6 sudah nih. Ya. Apa nih? Apa nama perumahan sini nih? Bukit Kentayan. Iya. Ini dia Bukit Kentayan. Semi biarpun besar jalannya nih, tapi sekarang boleh pesan ikan lagi. Nanti aja yang nyaki itu kita pasang ikon sekarang, itu keringat habis. Kita tunggu seseorang kan, akan mengatakan siapa dia. Tunggu sabar. Nah, ini kereta lelong sini nih, kawasan kereta lelong. Kalau nak kereta-kereta yang masih baru tapi di lelong, kat sana lah. Wah, rumah tu besar, tak ada orang. Mantu ke? Ada sana. Kok besar? Tak ada orang. Rumput lang-lang dah tumbuh tinggi dah. Ada muzik ni, belilah muzik tak pun. Tak ada muzik tak pun. Nantilah kita pasang muzik. Wah, wow, rumah tu ya. Kereta banyak. Tapi cantik lagi. Wah, lori besarnya. Lori apa tu? Wow, cantik ya. Ini kan. Kita nak pergi ke Pekan Gatal. Okay. Wow, cewek. Oh. Nah, ni kiri kanan ya. Eh, mau nak pergi mana ni? Masuk. Okay. Kita ni tengah rasa. Ini
agak susah lah kat sini ni. Agak bahaya. Sebab apa tu? Runabout dia. Tapi senang tu. Wah cantik ni. For sale. 014-331-6377. Kereta dijual. Ah, for sale. Jen apa ni? Jen 2 kan? Jen 012-816-3838. Persona. Persona, persona lama. Persona baru ya. Persona lama. Banyak orang lelong kereta kat sini. Eh, cepat lah. Haa, ni tengok ni. Runabout ni macam mana ni. Runabout. Simpang 4 lah kat sini. Traffic light tak ada. Waduh. Pro sangat. Macam mana ni? Tengok, tengok. Inilah saya besar. Dia tak berani. Saya besar. Ah, belum mati. Jangan langgar. Masuk. Nak pergi mana? Ya, saya tak nak anu. Okey. Yes. Bahaya sangatlah. Macam mana? Okey. Sekarang ni kita ke Sinulihan, sebelah sana. Sinulihan. Tunjuk-tunjuk sikit kanan. Oh, simpang 9. Jangan fokus kat muka aku. Muka aku ni baru menghenti. Baik. Ayahlah fokus muka aku. Okey. Apa sah banyak sangat ni? Oh, nak balik rumah, nak makan. Sayang tunggu kat rumah tu. Sayang, saya dah masak. Tunggu kat rumah je ya. Saya tunggu kat rumah, you dah. You mesti pulang kau. Tengoklah, apa jadi. Dia orang suruh pulang kat rumah, tak jadi ni ya, Jim macam ni. Hari tu tak payah pulang lah. Tak tahu je lah. Makan kat rumah baru tu. Baru nak pulang tengok. Sudah jadi. Penuh kereta. Nah, lori itu hati-hati. Lori jangan di jalan ya. Kalau di jalan awas ya. Tengok depan. Sentiasa tengok depan. Depan itu paling penting. Tapi kalau kita di sini, tak boleh slow kat sini. Ini adalah lane emergency. Kalau kecepatannya, kena balik ke lane sebelah. Apalah, nak sampai. Kita teruskan sini. Thank you.
break jauh sikit. Kalau you break depan sana, you break, you tak makan habis. Laju-laju juga tak penting kan. Tengok keadaan tu bila driving. Tak boleh sembarangan nak driving. Mata tengok kanan tu. Mereka nak pergi mana? Okey. Cepat-cepat sikit. Okey, signal. Kalau nak pergi pekan kata, signal. Signal kanan. Jalan. Bikin pusing kat sana. Lalu terus-terus. Okey, Rayan. Jalan-jalan-jalan cepat-cepat. Panggil dia. Dan menggatal. Parking lagi ke? Okey, ada satu. Okey, stop. Okey. Stop video. Okay. Stop video. Jangan